ada dalam bukti soal itu, dia kata syarikat saya dapat berbilion-bilion kontrak semasa motor saya hormat dalam negeri. Tapi syarikat yang disebut itu adalah satu syarikat yang diwujudkan pada 2012. Jadi Perdana Menteri mana yang dia cakap? Saya pun tak tahu. Jadi itu fake news. Itu dia kata dapat berbilion-bilion. Benarnya syarikat itu pemegang utama, pegang saham utama ialah Tan Sri Syahrir Shamsuddin, bukan saya. Sampai sekarang dia lah CEO presiden syarikat tu. Walaupun sekarang prestasi syarikat tak baik, rugi, dia masih presiden, gaji bermilion-milion. Bukan saya. Pemegang kedua besar dalam syarikat ni ialah ETF. ETF. Dalam sejarah saya buat kerja, semua kita buat syarikat. Saya buat kerja dalam syarikat-syarikat yang telah disedaraikan dalam bursa. Pasal apa? Pasal orang lain boleh tumpang. Kalau suka, beli saham. Kalau naik, boleh join atau tunggu sampai dapat dividen. Macamlah apa ni, mana saham negara dan sebagainya. Sama. Kalau tak suka, join. Kalau tak suka saya, join. Mereka kata saya ada banyak kereta. Mereka tak tahu kita termasuk dalam kereta tu ada Kedari, ada Alphard dan sebagainya. Tapi mereka dapat jumlah, saya tak ingat. Tapi kalau nak kata sampai 23 biji itu, saya tu pun fake news juga. Tak ada macam tu. Tapi saya nak tanya, kalaulah ada, katakanlah 15-20 jenis kereta, apa bandingnya nilai itu berbanding dengan kalau ada dalam akaun 2.6 bilion ringgit? Billions and billions of contracts given by Petronas when my father was Prime Minister to Sabtu Kinchana, that's not true, because Sabtu Kinchana came out in 2012. 9 years after my father stepped down. And they say, he's advisor. But then, if he may be advisor, but you say you appointed the chairman and the board who report to you. So you're telling me that this board gave me contracts. How? I don't understand. And what was that all about? So and then there's always this talk about cars. Big deal. I mean, people have cars. I may have a little more than most, but than the average for sure. But I'm also the dealer for Porsche in Malaysia, so I sold cars quite a bit. So he said, he has a Bugatti and a Porsche. I said, one Bugatti. The picture shows I have a few. So, right, fake news. So, but Porsches, I flip them all the time. Every time there's a new model or something interesting comes up. And people forget, if you are wise in choosing the car you invest in, you will make money from it. You make money from it.